Ah, ni rare lah. Bukan pemain je, fan pun buat support sekali. Mereka famous atas sebab mereka ni lantang bersuara pasal isu ni, iaitu Green Brigade. Green Brigade merujuk kepada satu fans untuk sebuah kelab bernama Celtic yang merupakan gegasi di Liga Scotland. Tiap-tiap tahun kalau ada isu ni naik, ada je yang dia buat. Sampai UEFA pun dah nak menyirap lah kalau denda dia. Tak makan saman. Kenapa saya kata UEFA benci betul dengan fans ni? Sebab pada tahun 2014, starting dia orang dah kena saman dah £15,000 masa Celtic lawan RK Reykjavik. Selang 2 tahun, kena lagi saman sebab buat benda sama, iaitu mengibarkan bendera Palestin di stadium semasa perlawanan. Dia kibar bendera Palestin waktu tu tengah UCL. Dia lawan kelab daripada Israel, Apoel Beer Sheva. Waktu tu power lah, Celtic menang 5-2. Tapi bendera keliling lah macam kena psycho member tu. Isu ni famous sebab bukan Green Brigade je kena saman. Celtic kena, FA Scotland pun kena. Mereka diminta untuk membayar £8,700 atas sebab mereka bersolidariti untuk Palestin ni. Tapi tak ada hal lah benda ni, kata rezeki Tuhan bagi, jangan takut. Jadi bila dah kena saman beribu-ribu pound tu, mereka buka dia tabung. Dapat kau £170,000. Banyak kan? Iaitu bantuan daripada seluruh dunia untuk bantu Green Brigade ni. Hasil daripada kutipan tu, £8,700 tu mereka bayar saman-saman tu. Balance dia hantar sumbangan tu ke Palestin. Kali ni punya perang tak main-main, babe. Masa Celtic lawan Kilmarnock, dia buka rentang besar-besar tidak, iaitu menunjukkan kata-kata free Palestine and victory to resistance, yang menunjukkan support mereka untuk saudara kita kat sana. Yang paling latest, tak lain tak bukan, memang menggegar satu dunia ni. Waktu tu Celtic lawan Atletico Madrid game UCL. Time tu Celtic seri dua sama. Game tu, mengikut laporan Al Jazeera mengatakan, kelab Celtic meminta pemain-pemain untuk memakai lilitan hitam lah untuk bersolidariti untuk kedua-dua pihak. Menyatakan yang mereka bersimpati untuk apa yang berlaku. Tapi pen tak main-main. Orang kata pakai itu je. Tak, dia terus tak ada berpihak pada tengah-tengah. Dia memang buka bendera besar-besar. Beribu fan kat stadium tu sokong Palestin. Ada yang paling best, babe. Dia nyanyi lagu You Never Walk Alone. Pernah dengar? Itu biasa untuk kelab-kelab yang gambar burung merah kat England. Tapi dia nyanyi untuk member kita yang kat Palestin sekarang ni, menunjukkan yang mereka tidak bersendirian. Kita kena tahu kenapa mereka buat macam ini. Sebab mereka mengatakan Celtic ini dilahirkan daripada penindasan, kematian dan imigrasi yang besar-besaran. Green Brigade ni dapat banyak tentangan daripada kelab mereka sebenarnya. Sebab tak sehaluan orang kata. Jadinya, Green Brigade keluar satu kenyataan yang mereka memang bersolidariti penuh terhadap sebelah pihak yang ditindas ni, kerana mereka ada pendirian yang teguh. Sebab pada isu Rusia dan Ukraine hari tu, mereka pun buatlah statement. Adakah darah orang Ukraine ni lebih mulia daripada darah orang Palestin sekarang ni? Jangan nampak sangat seperti penjilat. Jadi di sini sekali lagi saya menyeru kepada rakan-rakan, teruskan bersolidariti untuk saudara kita yang dekat sana tu. Tak kisah usaha tu kecil ke, besar ke, buat je apa yang patut. Sebab kita tahu kuasa Tuhan ni jangan main-main. Depa tu dibubuh dinding, potong karen, tapi senang je Allah nak tunjuk. Jadi Allah hantar ni dua makcik ni pulang balik kat negara dia untuk bagi tahu benda yang benar. Dah satu dunia tahu kebenarannya. Jadi apa pendapat anda tentang fan yang gempak sekarang ni? Adakah patut kita buat benda macam tu? Tapi bubuh pendapat anda di komen. Saya tunggu.